Pengerusi BN tegaskan parti perlu jawab isu tular dalam tempoh tiga jam. Menteri Sarawak Bidas Rafizi kerana didakwa disekat masuk jika kalah pemilihan parti. Bekas Naib Presiden MCA kecam tindakan Ngako Meng ajak SPRM minum teh. Bekas MP Amno dedah Tun M perlu bertanggungjawab atas kemerosotan kaum di Malaysia. Ahli Parlimen DAP kecewa keputusan NFA kes Tio Bank Hock. Dan Najib fail permohonan mulakan prosiding terhadap bekas peguam negara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pengerusi Barisan Nasional BN Ahmad Zahid Hamidi berkata, Parti itu perlu menjawab sebarang isu yang tular di media sosial terutamanya persepsi negatif mengenai parti itu dalam tempoh 3 jam. Beliau yang juga Timbalan Perdana Menteri berkata, persepsi tidak baik terhadap parti itu perlu ditepis dengan pantas bagi mengelakkan orang ramai mempercayainya sehingga memudaratkan parti. Katanya media sosial mesti digunakan sebagai asas utama dan sebarang isu terutamanya persepsi negatif mesti dijawab dalam tempoh 3 jam. Aman Zahid yang juga presiden AMNO berkata BN perlu mempunyai jentera politik moden dan dinamik yang bijak menggunakan data serta mewujudkan komunikasi dua hala. Selain itu, beliau berkata BN juga perlu bangkit dengan politik harapan, politics of hope dan mampu memimpin dengan kestabilan serta dasar sesuai bagi menghadapi pilihan raya umum ke-16 PRU-16 akan datang. Seorang menteri Sarawak mengkritik Rafizi Ramli kerana membayangkan beliau mungkin sekali lagi disekat memasuki negeri itu sekiranya kalah dalam pemilihan jawatan timbalan presiden PKR dan tidak lagi bergelar menteri. Bercakap kepada FMT, menteri negeri Abdul Karim Rahman Hamzah menganggap kenyataan Rafizi itu sebagai tidak manis. Karim berkata pihaknya mempunyai hubungan baik dengan Pakatan Harapan dan PKR pada peringkat persekutuan dan bersama-sama dalam kerajaan perpaduan. Karim yang juga ketua penerangan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu menegaskan kerajaan Sarawak yang mempunyai autonomi dalam isu immigration sentiasa menggunakan haknya untuk melarang kemasukan ke negeri itu secara bertanggungjawab. Katanya, hanya individu yang berniat jahat khususnya untuk menyemai perpecahan melalui perselisihan bangsa dan agama akan dilarang memasuki Sarawak. Dari 2013 hingga 2018, kerajaan Sarawak melarang Rafizi dan pemimpin PH lain memasuki negeri itu. Larangan itu kemudian disemak semula selepas PH membentuk kerajaan persekutuan pada 2018. Bekas naib Presiden MCA T. Lian Ke, menyifatkan tindakan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngakome yang merancang untuk menjemput Ketua Pesuruhjaya SPRM minum teh bagi membincangkan isu MyKios 2.0 sebagai tindakan angkuh dan berunsur salah guna kuasa. I menyifatkan kenyataan Nga tersebut sebagai satu tindakan yang secara terang-terangan dan angkuh menunjukkan kedudukan serta kuasa yang dimilikinya. Katanya kepada FMT, apabila seseorang yang memegang jawatan tinggi kerajaan menjemput individu yang bertanggungjawab mengawasi kerajaan untuk minum teh, ia memberi bayangan bahawa pegawai itu boleh dijinakkan, tunduk kepada kuasa atau isu yang dibangkitkan boleh disenyapkan. Tambah beliau, kenyataan seperti itu memberi gambaran buruk dan negatif terhadap pentadbiran yang memperjuangkan tabir urus yang bersih. T berkata, kenyataan Nga itu boleh memberi kesan buruk dan negatif terhadap persepsi awam mengenai hasil siasatan terhadap projek berkenaan. Katanya jika SPRM membersihkan kementerian daripada sebarang salah laku, orang ramai kini akan mempersoalkan sama ada siasatan itu dilakukan di bawah tekanan atau kerana takut dan memihak akibat sesi minum teh itu. Seorang bekas ahli Parlimen AMNO berkata, Tun Dr Mahathir Mohamad mesti turut memikul tanggungjawab atas kemerosotan hubungan kaum di Malaysia yang menurut bekas Perdana Menteri itu semakin parah selepas beliau meletak jawatan pada 2003. Menerusi laporan FMT, Taufik Ismail berkata, Keputusan Tun M untuk memberi tumpuan pada dasar seperti Malaysia Incorporated yang menggalakkan kerjasama lebih erat antara sektor awam dan swasta bermakna dasar-dasar lain bertujuan memupuk perpaduan terpaksa diketepikan. Menurutnya, bapa-bapa pengasas negara telah membentuk suatu kepimpinan berbilang kaum dan mendekati isu-isu mendesak pada zaman mereka dari sudut pandang yang realistik. Tunku Abdul Rahman, Tan Cheng Lok dan VT Sambantan diiktiraf secara meluas sebagai antara bapa pengasas negara ini. Taufik yang juga anak timbalan Perdana Menteri kedua Malaysia Ismail Abdul Rahman berkata ketiga-tiga tokoh itu membentuk gabungan patriot dan memastikan komuniti masing-masing menyumbang kepada pembinaan negara. Bagaimanapun, kata Taufik, apabila Tun M mengambil alih tampuk pimpinan pada 1981, dasar-dasar dan ideologi yang dirangka untuk memulihkan hubungan kaum selepas rusuhan kaum pada 1969 seperti rukun negara tidak lagi menjadi keutamaan. Ahli Parlimen DAP Chow Yu Hui dan Tan Hong Pin menyatakan rasa terkejut serta ketidakpuasan hati mereka terhadap keputusan pihak polis yang mengklasifikasikan semula kes kematian Tio Bang Hock sebagai tiada tindakan lanjut NFA. Dalam kenyataan bersama, mereka mendesak pihak polis untuk mendedahkan keseluruhan hasil siasatan kes tersebut serta menjelaskan kepada umum mengapa tiada tindakan diambil terhadap pegawai SPRM yang terlibat telah mempersoalkan sama ada siasatan yang dijalankan benar-benar mematuhi keputusan Mahkamah Rayuan pada tahun 2014 yang memutuskan bahawa kematian itu disebabkan oleh individu yang tidak dikenali dan wajar disiasat di bawah seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh namun begitu polis masih menjalankan siasatan di bawah seksyen 342 bagi kesalahan kurungan salah yang disifatkan Chow sebagai satu kesilapan besar. Chow menuntut penjelasan apakah keputusan itu dibuat akibat kelemahan siasatan atau sengaja mahu lari daripada tanggungjawab. Chow turut memaklumkan bahawa keluarga itu telah bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 1 Ogos 2024 dan menerima jaminan bahawa kes tersebut akan disiasat semula sebagai kes bunuh serta pakar antarabangsa akan dibawa masuk. Satu permohonan telah difailkan oleh bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk memulakan prosiding menghina mahkamah terhadap bekas peguam negara Ahmad Tariroden Saleh. Dalam satu kenyataan, pasukan peguam beliau, Tetuan Syafi'i Co, memaklumkan bahawa permohonan tersebut telah difailkan pada 21 Mei yang lalu. Mereka mendakwa Teri Rudin ketika menjawat jawatan Peguam Negara gagal mendedahkan wujudnya titah addendum oleh yang di-Pertuan Agong ketika itu yang membenarkan Najib menjalani baki hukuman penjaranya bawah tahanan rumah. Menurut pasukan Peguam Najib, salinan titah tersebut disampaikan kepada Najib menerusi anaknya Nizar dan kesahihannya disahkan secara bertulis oleh Majlis Kesultanan Pahang pada 4 Januari. Mereka mendakwa dokumen itu secara langsung ditujukan kepada Tari Rudin sekaligus menunjukkan bahawa beliau mengetahui kewujudan perintah tersebut. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.